Ahli Parlimen diarahkan membelanjakan 70% atau RM1.75 juta daripada RM2.5 juta peruntukan keseluruhan diterima untuk membantu golongan B40. Ahli Parlimen Kuala Terengganu, Dato' Ahmad Amzad Hashim berkata arahan Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob kepada semua ahli parlimen itu membuktikan keprihatinan kerajaan kepada rakyat terutamanya golongan B40. Beliau berkata demikian kepada media di Kuala Nerus pada Khamis. Ahmad Amzad berkata demikian ketika menyantuni 100 anak yatim pada program Kasih Ramadan EPIC. Turahadir Ketua Pegawai Eksekutif Eastern Pacific Industrial Corporation EPIC Berhad Rizwan Ali. Dalam perkembangan lain, Ahmad Amzad yang juga Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi berkata 8 rumah dengan kos keseluruhan RM550,000 akan dibina di 4 kawasan dalam Dewan Undangan Negeri DUN di Parlimen Kuala Terengganu. Ya Rabbi! Zakat apa ya? Banyak institusi zakat ni. Pilih je. Boleh dapat RM5 e juga raya. Lebih berbelanja dengan GoFish, lebih ganjarannya. Daftarlah sekarang. Dapat RM5 terus. Download lah. Best.